Dewan di Sarawak boleh ke? Tak boleh. Okay guys, kita berada di Waterfront Kuching. Tengok kita ada siapa di sini. Kita ada Abun Bilun family. Wow. Ini yang kena benda Spiderman ni. Ba tepi-tepi tu. Apa di tonya? Kita ada adab-adab channel. Kain ada pakai basking ya. Hello. Nyen jematan tu sana. Siapa nak datang ke Kuching, jangan lupa pergi Waterfront Kuching guys. Okay, kita punya sipu busy. Justin pun busy guys. Lupa pakai lipstick lah. Lipstick sudah habis. Hai, kita ada Awek. Sini Awek. Nama gagah sis, anak terjun. Anang terjun. Ha. Ambil. Yeay, cikgu berada di Kuching Waterfront guys. Ya, bedah-bedu. Tengok tu mercu tanda Waterfront di Kuching. Yeay, tengok cantik tak? Ha, saya bangga jadi orang Sarawak sebab kita ada apa nama dia? Dewan Undangan Negeri Sarawak. Bangunan macam ni kat sini. Banyak cantik guys. Okey. Siapa orang Sarawak macam cikgu mesti berbangga. Kita pun ada tempat menarik juga nak untuk dilawati dan untuk bawa family santai-santai di sini. Tengok ni kawasan kat sini. Kita punya sifu bawa family jalan-jalan di Kuching. Cikgu pun balik kampung sambil jalan-jalan. Sekarang musim buah kan di Sarawak. Yes. Okay, stay tuned guys. Ada popcorn. Kuching ada Spiderman guys. Spiderman. Oh, bisa tabung ya. Letak ke baru big dinya ada. Apa kabar bro? Bro. Kamu Spiderman. Ada main kucing. Oh, kucing ya? Oh, ini Spiderman guys. Start jam berapa kat sini? Soalnya awal sikit lah. Awal sikit lah. Belakang tabir guys. Nanti kita ambil gambar, nanti kita mulai ambil gambar. Spiderman kau ya. Spiderman, dia selamatkan aku. Lucu mai Spiderman tu. Teng. Okey. Ambil gambar. Ambil gambar cikgu. Ambil gambar. Boleh. Hello sir. Missing. Hello, bye bye. Bye. Nak ke mana? Okey. Ada terbang. Jangan jatuh, jatuh laut ya. Nanti ada buaya. Jaga beg. Jaga beg. Saya tak nak selamatkan. Jaga selamatkan eh. Ni Sarawak ni banyak buaya atau sungai. Tengok tu. Jangan tengok saya, tengok Spiderman. Adik-adik jangan datang ke sini. Ini nama tempat dia Waterfront. Waterfront Kuching. Jaga-jaga je tenang. Okey, oleh kerana Spiderman sudah beraksi, saya bagi dia ni 2 keping untuk dia makan untuk dia minum air. Ini dia guys. Ding. Okey. Sis, aku kan megang Spiderman sis. Ayah dia kan megang Spiderman. Sekejap Spiderman. Cikgu. Tuan, ambil gambar lah tuan. Babing, kita lah. Hah? Makan telefon cikgu. Boleh pun nak pasal. Sini lah. Korang lain tak nak jumpa.
buat action macam terbang boleh? 1, 2, 3 Jari kan nyari Spiderman. Jari tak boleh nak jadi Spiderman. Ya, kan terbang. Okay bro, thank you. Enjoy. Pergi minum ya. Saya sponsor RM20. Okay. Spiderman, tolong. Saya nak bunuh. Cuma ya. Cikgu, lagi. Bye-bye. Adab kita ada. Adab channel. Bawa kita jalan-jalan petang ni. Kita tunggu Stanley sampai. Eh, dia berjalan ke diri empuk kan cikgu? Okey, lenyai ya, cari pemandangan. Okey, kita nak naik itu jembatan guys. Jembatan tanpa ruli ya. Jembatan entahlah. Lembang Sarawak ni. Ya. Oh, lagu Puteri Sentubung. Eh, bisa lagunya ada ngawak dah. Padamlah. Kan? Tak tekan baru. Oh, Chef. Rusi Alam. Saya dari jauh sudah nampak. Chef, jumpa Chef. Di mana Chef? Jogging. Jogging. Ayo, jom kita jogging. Sama warna Spiderman tadi ya. Dah naik? Sudah. Aram. Aram. Yeah. Hello. Aku muda bagai Rusi Alam je. Kita dah jumpa. Hey, hello, ini. Tengok guys, ini penting ni. Lematan Daruhana. Oh, Justin sama besar lah. Oh, sama tinggi leh. Minat sama kamu. So, biarlah. Aku di luar. Ini kenal orang aku di sana. Oh, ya. Kita pakai mask. Hello. Nya. Ketik mama kamu. Jalan kita. Cikgu. Jumpa peminat guys. Sudah tadi? Sudah. Kau tak mampu dah video tertentu. Nya kau tu. Bawa lah dengan nya kau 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 ya. Bini kau kau kau. Kau tak lagi kau tak kau bagi tua. Melambangkan kalau ada pelancong pergi sini boleh datang ke jembatan ni. Ui gayat. Tak berani tengok bawah. Gayat.